bekalan buku teks percuma kepada sekolah, kepada pelajar-pelajar. Itu pun ada juga, terima kasih Perdana Menteri, terima kasih Perdana Menteri. Dia tak tahu undi dia membawa kepada Perdana Menteri sign check, beli jet baru untuk kegunaan dia. Hadirin dihormati sekalian, pilihan raya datang lagi. Perdana Menteri akan bagi tahu dia nak ambil Kelantan. Katanya Kelantan tak ada pembangunan, Kelantan pengangguran, Kelantan kemunduran, Kelantan kesusahan. Hanya UMNO Barisan Nasional saja yang boleh mengubah rakyat Kelantan, kata Perdana Menteri dan juga parti-partinya. Menantu Perdana Menteri juga sanggup menangis bersama rakyat. Ketua Pemuda UMNO juga akan turun membela rakyat. Jangan ada yang cabar agama, bangsa dan negara. Pemuda UMNO akan berada di saf paling hadapan. Lepas dia kata dia nak bela rakyat, dia pun balik rumah dia. Kita akan bela rakyat jika rakyat sokong kita. Lantik UMNO jadi kerajaan, pilih UMNO jadi kerajaan. Kita akan bela rakyat, keluarkan rakyat dari kemiskinan. Kemudahan kesihatan akan ditingkatkan, pendidikan akan diperbaiki supaya bertaraf dunia. Balik daripada ucapan berdegar-degar, mereka akan tidur nyenyak dalam mahligai mewah. Hasil daripada undi petani, undi penarik beca, undi pemandu teksi, undi pekerja kaki tangan kerajaan pangkat rendah. Hasil daripada sokongan rakyat, mereka berkuasa, dengan kuasa mereka menimbun kekayaan dan mereka biarkan rakyat macam ini. Sudahlah klinik dah macam menyembah bumi, masih ada sekolah macam kandang kambing, masih ada rakyat yang mendiami dangau macam ini percaya dan termakan dengan kempen UMNO Barisan Nasional. Mujurlah rakyat Kelantan ni cegedik-cegedik belaka, tak termakan dengan kempen UMNO Barisan Nasional. Sebab sentiasa kita terangkan kepada rakyat untuk mereka menyedari tipu muslihat UMNO dan Barisan Nasional yang terus untung dan juga menimbun kekayaan ialah anak Perdana Menteri juga. Ini kehebatan yang luar biasa, tuan-tuan. Dalam ramai-ramai ini, anak Perdana Menteri juga. Baru-baru ni, bulan lepas, Perdana Menteri lancarkan koridor utara, Perlis, Kedah, Pulau Pinang. Koridor utara ni akan mengubah kehidupan rakyat di sebelah utara. Perlis akan dijadikan negeri pengeluar biji benih. Kedah akan dijadikan negeri pengeluar hasil pertanian. Pulau Pinang akan dapat jambatan baru, pelabuhan, lapangan terbang, juga komplek perniagaan dan perkhidmatan 150 bas baru untuk semua Pulau Pinang. Siapa yang kerajaan beli bas daripada syarikat mana? Kerajaan beli bas daripada syarikat Skomi milik anak Perdana Menteri. Dia juga. Tak ada orang lain. Syarikat apa ni yang bagi perkhidmatan bas di Pulau Pinang? Nama syarikat itu Syarikat Prasarana Negara. Siapa punya? 100% Menteri Kewangan punya. Siapa Menteri Kewangan? Abdullah Badawi. Apa nama syarikat yang dia miliki? Syarikat Prasarana Negara. Apa projek dia? Beli 150 bas untuk kemudahan Pulau Pinang. Siapa punya syarikat? Menteri Kewangan. Siapa Menteri Kewangan? Abdullah Badawi. Ada tak dia tanya pandangan Perdana Menteri? Ada. Siapa Perdana Menteri? Abdullah Badawi. Dia beli bas dengan siapa? Dengan Skomi. Siapa milik Skomi? Kamaluddin bin Abdullah Badawi. Senang aja, bapa beli bas dengan syarikat anak. Lancarkan koridor utara. Baru-baru ini ada perompak baru di Kuala Lumpur.
Perompak baru ini ialah Bendahari UMNO Malaysia. Dia beli tanah harga RM3, dia jual kepada kerajaan harga RM25 satu kaki persegi. Dia beli berapa? RM3. Dia jual RM25 satu kaki persegi. Bersama dengan naib ketua pemuda UMNO Selangor, kedua-dua ni merupakan jutawan baru sekelip mata. Rompakan terbaru yang cukup menggegar negara kita. Hadirin dihormati sekalian, ini bandar Singapura. Negara cukup maju dan tak ada hutang. Ini Perdana Menteri dia. Baru-baru ni dia berucap sempena kemerdekaan Singapura. Bila Singapura merdeka? 9 Ogos. Bila kita merdeka? 31 Ogos. Maknanya dia merdeka dulu. Dia sambut merdeka dulu dari segi tarikh. Tapi dari segi tahun, dia tahun 65. Saya nak sebut dengan tuan-tuan, Singapura sambut merdeka bukan dengan konsert 4-5 malam, konsert hiburan sana, konsert hiburan sini, nyanyian sana, nyanyian sini. Tidak. Dia sambut dengan perarakan di laut, di sungai Singapura. Perarakan bukan atas darat, tapi dalam sungai. Apa kata Perdana Menteri dia? Singapura sambut merdeka ketika kerajaan berjaya mengujudkan 111,000 peluang pekerjaan. Singapura sambut merdeka ketika negara kita bebas rasuah. Singapura sambut merdeka ketika ekonomi berkembang 8%. Itu cara pemimpin dia berucap hari merdeka. Cara kita sambut merdeka, konsert sana, pesta sini, konsert sana, pesta sini. Rakyat dilekakan habis. Supaya lupa dan tak langsung bersikap kritis terhadap Perdana Menteri. Hadirin dia dihormati sekalian, hari ini Perdana Menteri kita cukup baik dengan Lee Hsien Loong. Kepada Singapura, Perdana Menteri Abdullah Badawi dapat nasihat Musa Hitam dan juga penasihat-penasihat Perdana Menteri. Di Johor dibangunkan satu kawasan seluas 3 pulau Singapura. Nak tarik semua sekali supaya orang Singapura datang beli tanah di Johor. Datanglah. Orang Singapura kata boleh kami masuk beli tanah di Johor. Tapi syarat kami nak bawa masuk duit ikut dasar ekonomi baru, kalau kami nak bawa masuk 100 juta, 30 juta mesti kami bagi kepada orang Melayu. Boleh tak syarat itu dipadam? Dasar ekonomi baru kata nak bangunkan ekonomi boleh. Kalau pelabur asing masuk, 30% mesti bagi orang Melayu. Musa Hitam kemudian bagi nasihat kepada Pak Lah. Kalau itulah syaratnya, eloklah Pak Lah padam syarat 30% orang Melayu. Pak Lah pun setuju, padam syarat itu. Hari ini Singapura boleh masuk Bandar Iskandar, 100% dia punya. Cukup bagus UMNO ni tuan-tuan. Cukup baik. Hadirin dihormati sekalian, kita bertuah. Kita nak berada di bawah pimpinan Tok Guru. Lepas bekerja pejabat, Tok Guru mengajar di masjid. Tok Guru didik, asuh rakyat. Dunia jalan untuk ke akhirat. Di dunia cari duit, di akhirat bekalannya adalah pahala. Selalu dia ingatkan, buat baik, buat ma'ruf, jauhkan mungkar. Tok Guru asuh kita, didik kita. Ini yang membezakan kita dengan yang lain. Ini berat. Kalau Tok Guru boleh asuh seluruh rakyat Kelantan, kenapakah timbalan Presiden UMNO tak boleh asuh isteri dia seorang? Dosa, pahala, halal, haram, dunia, akhirat, tak boleh nak beza. Baik itu kita tanya di bawah, kalau ada ustaz, ustazah, tok imam, hak masih boleh sokong UMNO? Pemimpin.